Hari ini kita berpeluang untuk saya mengadakan rumah terbuka bersama-sama dengan penduduk di Kuantan khasnya, amnya daripada Pahang, untuk bersama-sama kita meraihkan Aidilfitri. Dan saya sangat gembira pada hari ini kerana ramai yang datang. Paling istimewa, seperti biasa, saya dapati kehadiran daripada kaum-kaum lain daripada China, kaum China, India. Ini jelas membuktikan bahawa perpaduan antara kita di negeri Pahang sangat erat, dan saya harap ini dapat dikekalkan untuk masa-masa yang akan datang, insyaAllah. Saya ingin berpesan kepada mereka yang nyamuk raya pada hari ini, jangan ada pembaziran, dan yang kedua, jangan makan terlampau berlebih-lebihan kerana ini akan mengundangkan penyakit. Dan tingkatkan usaha untuk ziarah rumah-rumah supaya kita dapat meraihkan silaturahim sama kita.